Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Muhammad Fiza bin Ahmad Fauzi, merupakan naib yang di-Pertua Satu Majlis Perwakilan Pelajar Universiti Malaysia Perlis. Alhamdulillah hari ini kita dah menghantar pelajar kita pulang ke negeri Sabah. Seramai 57 orang akan terbang menggunakan penerbangan MAS esok pada pukul 3 petang. Alhamdulillah, terima kasih kepada Kementerian Pengajian Tinggi, kepada MKN dan juga kepada Universiti Malaysia Perlis atas inisiatif ini. Saya amat bersyukur sepanjang saya menguruskan OPS hantar pulang pelajar ke kampung halaman ini, semuanya berjalan dengan lancar. Dan akhir sekali, selamat sampai ke negeri Sabah dan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Okay, saya Dayang Asila Wahmat dari mewakili pelajar Sabahan UNIMAP. Saya berasa bangga kerana walaupun telah habis raya, tapi UNIMAP tetap menjayakan program untuk proses pemulangan pelajar ke kampung halaman di Sabah. Dengan ini saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada UNIMAP dan KPT. Sekian dari kasih. Okay, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Muhammad Nur Hafizul bin Darisa, pelajar UNIMAP, mewakili daripada MAS UNIMAP ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak KPT, pengurusan UNIMAP, HEPA, PDRM, Pusat Kesihatan, MPP dan MPKK kerana menjayakan proses penghantaran pelajar ke kampung halaman masing-masing. Okey, saya harap semua perjalanan pada malam ini dan seterusnya pada hari esok akan selamatlah. Okey, saya daripada saya. Sabah. And I rasa sempat lagi kot nak cakap selamat Hari Raya to all of you guys. And once you guys reach at home, please take a picture, send it inside the group, okay? Kena update, alright? Okay, bye.